kembali. Seterusnya kita berlintas langsung ke Sarawak dengan imbasan 2017. Silakan Mawin yang bersedia di studio RTM Kuching. Terima kasih Ismail di Angkasa Puri. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Sesungguhnya rakyat Sarawak tidak akan lupa pemergian ikon yang disanjung Allahyarham Pehin Sri Adnan Satim awal tahun ini yang disifatkan lelaki teragung dan pemimpin berjiwa rakyat. Imbasan 2017 mengimbau perjuangan membawa Sarawak maju dan membangun oleh pengganti kedua Menteri Kelima Sarawak yang meninggal dunia pada 11 Januari 2017. Pemimpin berjiwa rakyat dan lelaki teragung Allahyarham Pen Sri Adnan Satim meninggal dunia di Pusat Jantung Sarawak, Kota Samarahan akibat komplikasi jantung 16 hari sebelum hari lahirnya yang ke-73. Allahyarham meninggal dunia kurang 2 bulan sebelum mencapai tahun ketiga merajui tampuk kepimpinan Kerajaan Sarawak. Sepanjang tempoh singkat itu, Allahyarham membawa impak besar kepada Sarawak dan rakyatnya melalui dasar-dasar yang beliau perkenalkan. Paling dekat di hati rakyat adalah komitmen Allahyarham merealisasikan transformasi luar bandar. Namun patah tumbuh, hilang berganti. Bagi meneruskan perjuangan membela rakyat, Ketua Menteri ke-6 Sarawak dipilih daripada kalangan tokoh paling kanan di Sarawak, iaitu Datuk Patinggi Abang Jahalitun Openg. Pelantikannya diumumkan pada 13 Januari. Mesra dipanggil Abang Jo, Adun Satok berusia 67 tahun itu merupakan timbalan Presiden Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB. Pemilihan beliau dialu-alukan pemimpin Bumi Kenyalang yang lain. Definitely is a good choice for Sarawak and he is also a very well experienced politician and he know what is the issue of the Sarawak, the rural development will be continuously to be upgraded and to be developed. Ujian pertama buat Abang Jo adalah menerajui Barisan Nasional BN Sarawak dan Pilihan Raya Kecil Dun Tanjung Datu bagi memilih pengganti Pen Sri Adnan Satim. BN meletakkan Datuk Amar Jamilah Anu mewakili BN dalam PRK pada 18 Februari yang menang dengan majoriti lebih 6,000 undi dalam pertandingan tiga penjuru. Datuk Patinggi Abang Jahalitun Openg berazam meneruskan dasar dan perjuangan Allahyarham Pen Sri Adnan Satim dan mahu membawa Sarawak menjadi kuasa ekonomi digital setaraf dengan negara-negara Eropah. Bagi mencapai hasrat itu, beliau meluluskan peruntukan RM1 bilion bagi tempoh 5 tahun untuk meningkatkan kelajuan jalur lebar di seluruh negeri mencapai tahap 2 terabit sesaat. Projek naik taraf Jalan Saih di Niah Miri berjalan lancar dan dijadualkan siap pada Ogos tahun depan untuk kemudahan penduduk melibatkan lebih 10 buah rumah panjang di kawasan berkenaan. Menteri Muda, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Rosie Yunus berkata projek naik taraf jalan berkenaan akan memudahkan pergerakan penduduk apabila ia siap sepenuhnya kelak ekoran keadaan jalan yang kurang memuaskan sebelum ini. Beliau yang juga ahli Dewan Undangan Negeri Berkenu ditemui pemberita semasa membuat tinjauan projek naik taraf jalan Saih di Niah Miri. Katanya, projek naik taraf jalan sepanjang 16.2 km yang menelan kos hampir RM25 juta itu akan memanfaatkan kira-kira 2,000 penduduk di kawasan terlibat. Tapak projek terletak kira-kira 57 km ke Bandaraya Miri dan 139 km ke Bandar Bintulu dengan jarak hanya 6 km dari Jambatan Niah di sepanjang jalan pesisir pantai Miri Bintulu. Projek berkenaan melibatkan naik taraf jalan utama sedia ada kepada standard reka bentuk JKR R2 dan jalan-jalan spur kepada standard reka bentuk JKR R1. Baik, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya kembali kepada rakan penyampai di Angkasa Puri. Silakan Ismail.